Salam hormat, bertemu dalam channel Liku Kehidupan XOX, pemilik klub baru Perak FC. Malaysian Football League MFL mengesahkan XOX Berhad telah diumum sebagai pemilik baru Perak FC berkuat kuasa hari ini. XOX telah menandatangani memorandum persefahaman dengan Perak FC mengenai pengambil alihan kelab bola sepak dengan proses perundangan yang penuh dan wajar untuk dimaktamatkan. Sekian dulu info daripada saya. Salam hormat.